Hai, saya Maisara dari Setia Alam. Masa nak jadi stokis ni memang saya looking for, saya memang bekerja, jadi saya nak buat part-time business. So memang saya nak cari satu produk yang ataupun brand yang saya betul nak concentrate and buat business. Himaya ni memang saya dah ikut and then saya memang tertarik lah dengan dia punya brand, dia punya quality and everything, and rasanya bermanfaat juga untuk pengguna. The happy moment of course bila customer tahu kewujudan kedai kita and then they come and buy and then they start recommend to others, macam tu. Maksudnya dia recommend lah pada kawan-kawan dia, eh nak beli, pergi kedai ni, pergi kedai ni. So dah tahu Himaya dekat situ. Masa first kita akan buka kedai itu, on the first day je sale dah about 500 plus. Kita ada WhatsApp group and everything dalam team tu. Memang sangat membantu lah bila perlukan apa-apa info, terutamanya kita terus blast out kat situ je. Kita terus dapat maksudnya bantuan lah daripada team daripada Himaya dan juga team-team daripada stokis yang lain. Dan of course yang paling banyak bantu juga founder lah, Kak Ina juga banyak bantu bagi tips, cara. Because actually kita ingat kita dah tahu, like marketing ke apa kan, kita dah tahu, kita dah buat yang terbaik. But then rupanya banyak lagi benda kita perlu belajar, and then banyak lagi cara-cara yang sebenarnya lebih senang untuk dekat dengan customer. So kita kena keep learning. Tudung Himaya, revolusi tudung untuk kanak-kanak tu memang sangat kena tagline dia. Sebab saya, macam awak cakap tadi, saya ikut daripada dah 5 tahun. Daripada dulu tudung dia macam ni, macam ni dia tukar. Memang ikut peredaran dan juga pengguna, keperluan pengguna. Contoh macam tudung getah di dagu tu memang sangat sesuai untuk kanak-kanak tu. Memang relevant at the time yang kita buat. Maksudnya revolusi dia tu memang sangat baik lah. Maksudnya dia akan reka ataupun design tudung yang kena pada masanya. Akan datang, mana tahu ada tak ni lebih nak lagi yang lebih ni, dia akan bagus lah. So sama-sama kita guna tudung Himaya.